La baika Allah, humma labai, labai ka la kala ka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara saudari para penonton, para perengah, Pakar-pakar jemaah haji yang dimahati Allah sama sama kita di Radio An-Nur, Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam ibadah haji. Tajuk kita pada kali ini ialah uh, Madinah al Munawwarah. Kebiasaannya para jemaah, jemaah umrah akan dibawa ziarah ke Madinah al Munawwarah Sama ada sebelum menunaikan haji ataupun selepas menunaikan haji. Lebih kurang dalam lima atau enam hari berada di Madinah al Munawwarah. Jadi bumi Madinah ni bumi yang barakah. Pada awalnya bernama Yasrib bersepena dengan nama orang yang pertama menjejak kaki di situ iaitu Yasrib bin Ubayy. Kemudian beliau keturunan Nabi Nuh AS daripada anaknya Sam bin Nuh. Selepas itu berlakulah pembukaan tempatan ladang serta kebun sehingga bumi Yasrib terkenal dengan hasil pertanian terutamanya buah tamar. Dari sebuah pendapatan kecil, Yastrib berkembang menjadi sebuah kota yang didiami oleh dua bangsa utama iaitu Yahudi dan Arab. Bangsa Yahudi yang merupakan penduduk majoriti Yastrib dan pemegang kuasa ekonomi terdiri daripada tiga puak iaitu Bani Qainuqa, Bani Nadir dan Bani Quraizah. Manakala bangsa Arab pula terdiri daripada kabilah Aus dan kabilah Hazraj. Ya. Kemudian kehidupan mereka ini sering dalam pertelagahan dan peperangan sehinggalah peristiwa hijratul rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah di mana setelah itu ramailah di kalangan orang Madinah yang masuk Islam iaitu di dalam golongan-golongan uh, Aus dan Khuzrat dipanggil orang-orang Ansar. Saudara sekalian, apa kelebihan bumi Madinah? Jadi Al-Madinah adalah kota suci kedua umat Islam. Tempat tinggal baginda sallallahu alaihi wasallam dan di mana Nabi wafat di Madinah Al-Munawwarah dan makamnya berada di Madinah mempunyai berbagai kelebihan yang tersendiri sesuai dengan kedudukannya tanah haram seperti mana yang telah diisyarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Madinah juga mempunyai beberapa larangannya himpunan kelebihan larangan itu menjadi satu keistimewaan buat bumi Madinah antara kelebihannya ialah solat berjemaah yang dilaksanakan dalam Masjid Nabawi terdapat ganjaran pahala seribu kali ganda itu keistimewaan Madinah yang ini Masjid Madinah Sementara Rasulullah SAW mendoakan uh, keberkatan dalam urusan kehidupan penduduk Madinah. Yang ketiga Rasulullah SAW menjanjikan syafaat dan kesaksian begini di akhirat kelak bagi mereka yang sabar dengan kesusahan dan kesulitan yang dihadapi oleh jemaah-jemaah semasa berada di Madinah. Ini satu ganjaran dan kesihuan bagi bakal-bakal jemaah haji. Rasulullah SAW akan memberikan syafaat buat mereka yang meninggal dunia di Madinah. Beruntunglah orang yang mati di Madinah tapi bukan membunuh diri di Madinah. Ha, kebetulan saja ajarnya sampai di Madinah. Kemudian mereka yang masuk ke dalam Masjid Nabawi itu untuk belajar atau mengajar satu ilmu. Jadi kebaikan adalah umpama mujahid fisabilah, pejuang di jalan Allah. Kemudian Mubi Madinah terpelihara daripada fitnah dajjal dan ancaman wabak tahun. Kemudian Madinah merupakan uh, iman ma'azarul iman iaitu tapak dan tempat perlindungan iman ketika terjadi zaman fitrah terdapat sebagai kesan sirah nabawiyah dan sejarah para sahabat yang boleh dijadikan sebagai pengajaran ketika berada di Madinah Manakala larangan-larangan tanah haram di Madinah pula ialah seperti orang bukan Islam ditegah daripada berada di bumi Madinah atau melalui jalan-jalannya. Haram membunuh atau memburu binatang buruan. Haram mencabut mematah dan membinasakan pokok-pokok di Madinah. Haram mengeluarkan batu, tanah, pasir termasuk yang telah diubah di fizikalnya. Tidak boleh berniat untuk melakukan kejahatan kepada penduduk Madinah. Dilarang mengerjakan solat sunat mutlak pada waktu-waktu tahrim, waktu yang dilarang melakukan solat uh, di uh, yakni solat sunat. Saudara-saudari sekalian, ziarah Madinah ini secara umumnya telah melawat tempat-tempat bersejarah Uh, di Madinah al Munawwarah, Hukumnya adalah sunat Ziarah Madinah terbagi kepada ziarah Masjid Nabawi Ziarah tempat sejarah Madinah Ketika ziarah Masjid Nabawi Jemaah akan dibawa uh, ke dalam Masjid Nabawi Dan seterusnya menziarahi uh, perkuburan bakit di luar masjid Dan kalau ziarah tempat sejarah Madinah pula Jemaah akan dibawa menaik bas Untuk melawat beberapa tempat bersejarah yang terletak di luar Madinah Masjid Nabawi terletak di tengah-tengah kota Madinah. Masjid ini pula dibina oleh Rasulullah SAW dengan bantuan para sahabat setelah membina Masjid Quba. Jadi, kelebihan bagi jemaah untuk berada di Madinah iaitu uh, mendapat pahala seribu kali. Di mana bersadar Rasulullah SAW, Salatun fi masjidi haza afdalu min alfi salatin fi masiwa illa al-masjid al-haram. Rawahu uh, Bukhari. Pahala mengerjakan salat dalam masjidku yang di Masjid Nabawi adalah seribu kali lebih baik daripada solat di lain, -lain tempat kecuali di Masjid Haram. Itu di antara kelebihan uh, berada di Masjid Nabawi. Kemudian kelebihan kedua ialah menziarahi makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di mana Rasulullah wafat di uh, tempat penginapan uh, Syedatulah Aisyah. Maka baginda SAW dimakamkan di uh, tempat penginapan Sayyidatina Aisyah. Maka itulah tempatnya yang ada sekarang Bagaimana Rasulullah itu wafat Di situlah dikebumikan Berusia dalam 63, 63 tahun Rasulullah telah meninggalkan umatnya Selepas jatuh sakit selama beberapa hari Selepas jenazah berginda disempurnakan Lalu berginda disemadikan uh, Dimakamkan dalam sebuah bilik Sayyidatullah Aisyah uh, Iaitu di, uh, berhampiran dengan Masjid Nabawi Jadi di antara Uh, acara kita berada di ialah ziarah makam Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Bagaimana sabda Rasulullah sallam, siapa yang ziarah makamku berhaklah dia mendapat syafaatku, dia memiliki amah. Jadi peluang bagi jemaah-jemaah sekalian untuk mengambil kesempatan untuk ziarah makam Rasulullah sallam, iaitu dengan memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun sekurang-kurang sekali. Dan begitu juga jemaah-jemaah ini. Uh, dikendaki untuk uh, melakukan ziarah wadah ketika meninggalkan Madinah. Itu di antara adabnya. Yang di meninggalkan Rasulullah, kenalah lakukan ziarah selamat tinggal kepada Rasulullah SAW dengan memberi salam dan membaca doa-doa yang dikhususkan untuk ziarah wadah dan juga doa-doa yang dibacakan ketika berada berhampir dengan maqam Rasulullah SAW. Bagi wanita yang uzur syari tidak boleh masuk masjid, maka dia ziarah melalui di luar di masjid berhadapan dengan makam Rasulullah Sallam iaitu makam Rasulullah ini berada di bawah kubah hijau. Jadi jemaah-jemaah yang tidak boleh masuk masjid dia boleh menghadap ke kubah hijau yang ini membelakangkan kiblat di luar masjid dan memberi salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga jemaah digalakkan ziarah makam Sayyidina Umar Bakar yang bersebelahan dengan makam uh, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya di sebelah uh, makam makam uh, Nabi Muhammad, kemudian di sebelahnya ialah makam Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi semua ini akan dipimpin oleh pembimbing-pembimbing sama ada jemaah haji atau jemaah umrah untuk ziarah makam Rasulullah, makam Sayyidina Umar dan makam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kemudian di antara Uh, tempat yang perlu kita lawati di dalam Masjid Haram ialah Raudah. Masjid Madinah ialah Raudah. Di mana Rasulullah SAW bersabda dalam riwayat Bukhari, "Ma baina baiti wa mimbari Rawdatun min riyatil jannah." Di antara rumahku dan mimbarku adalah satu taman daripada taman-taman syurga. Jadi sekarang ini jemaah-jemaah uh, diberikan giliran untuk ziarah ke Raudah. Jadi pihak-pihak Pembimbing akan membantu jemaah-jemaah haji Dan jemaah umrah murah untuk memasuki Rawdah Kerana ini merupakan sarana daripada Rasulullah Tempat yang baik iaitu Rawdah Min riyadil Jannah Kemudian jemaah juga akan dibawa untuk ziarah perkuburan Baqid Jadi berhampir dengan Masjid Madinah Baqid merupakan sebuah kawasan perkuburan bagi penduduk kota Madinah semenjak zaman Rasulullah SAW dan masih digunakan sehingga hari ini. Jadi perkuburan bakat ini terletak di sebelah kiri Masjid Nabawi dengan keluasan asal 150 meter. Jadi ini juga disunatkan untuk para jemaah untuk ziarah perkuburan bakat dan memberi salam kepada uh, uh, penduduk penghuni-penghuni perkuburan -penghuni bakat. Kemudian Uh, jemaah juga akan dibawa ke satu masjid yang bersejarah iaitu Masjid Quba. Di mana Masjid Quba ni masjid yang pertama dibina oleh Rasulullah SAW dan para sahabat ketika sampai di Madinah. Maka sabda Rasulullah SAW ialah caranya iaitu siapa-siapa yang beruduk man kharaja min baiti hatta ya'tiya masjid al-Quba wa yusalli fihi kana adlu umrah. Ya wahuna Siapa-siapa yang keluar daripada rumahnya atau daripada tempat penginapannya sehingga sampai ke Masjid Kubak dan bersemayang di dalamnya baginya ganjaran pahala seperti menunaikan umrah. Itu kelebihan ziarah Masjid Kubak. Begitu juga jamaah-jamaah akan dibawa ke uh, makam di Bukit Uhud dan juga berziarah ke masjid-masjid lain seperti Masjid Dua Kiblat uh, dan masjid-masjid lain yang berada di sekitar Madinah. Itulah dia tempat-tempat bersejarah yang akan dikunjungi oleh para jemaah untuk mendapatkan pengajaran daripada kesan-kesan tempat bersejarah itu. Mudah-mudahan kita mendapat sedikit pengajaran daripada lawatan kita ziarah kita ke Madinah Al Munawwarah. Hanya sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.